Assalamualaikum. Untuk kali ini saya nak tunjuk cara untuk menjawab membuat buku tunai menggunakan soalan daripada kertas kerja yang ketujuh untuk modul PAK 1013 buku tunai 1. Ni kompetensi yang kelima, iaitu yang terakhir. Okey, contoh soalan dia macam ni. Puan Rina, syarikat Sri Ayu Sdn Bhd yang dimiliki oleh Puan Rina. Perniagaannya adalah untuk menjual kain sutera yang telah mula beroperasi sejak Januari 2020. Okey, maknanya dah mula tahun ni, bulan Januari. Berikut disertakan dokumen-dokumen urus niaga. Okey, dekat bawah ni ada banyak dokumen. Sepanjang bulan Februari, bermakna sekarang ni buku tunai yang kita kena buat adalah untuk bulan Februari, iaitu bulan yang kedua perniagaan kita. Sebab kita dah mula bulan Januari, sekarang bulan kedua. Baki wang repair pada 31 Januari adalah RM15,000. Ini adalah baki akhir Januari. Sekarang kita dekat Februari, bermakna bila masuk dalam Februari, RM15,000 ni akan jadi baki awal. Diminta kita rekod buku tunai penerimaan, buku tunai pembayaran serta catatan jurnal am. Pertama sekali, kita kena kenal pasti jenis-jenis dokumen ataupun sama ada dokumen tu penerimaan ataupun pembayaran. Okey. Dokumen yang diberi ada sebanyak 22 dokumen yang mana terdiri daripada 3 jenis, iaitu BIS, Banking Slip ataupun Slip Wang Masuk ataupun Slip Simpanan Bank, Resit Rasmi, Official Resit, Voucher Pembayaran, Voucher Bayaran ataupun Payment Voucher. Okey, untuk latihan yang ni tak ada masalah sebab kita boleh bahagi-bahagi kaedah dengan senang. Maksud saya, kita takkan keliru dekat sini yang mana satu pembayaran, yang mana satu penerimaan. Kalau BIS, of course lah, masuk dekat dalam penerimaan sebab kita simpan duit dalam bank. Walaupun daripada mana pun datang duit tu, kita tetap simpan duit tertentu ke dalam bank, jadi dia penerimaan. Resit rasmi untuk soalan ni, semuanya dikeluarkan oleh syarikat Sri Ayu. Okey, contoh yang kedua, resit rasmi lagi. Okey, semuanya dikeluarkan oleh syarikat kita. Bila kita keluarkan, bermakna kita telah terima duit. Jadi, resit rasmi dalam soalan ini juga merupakan dokumen penerimaan. Semua, Lepas tu, kita ada payment voucher. Payment voucher sentiasa untuk kita buat pembayaran. Okey. Yang ni saya dah asingkan dokumen-dokumen penerimaan dan juga pembayaran mengikut tarikh. Okey. Maksud saya dah okey, yang ni adalah penerimaan. Saya susun dah. 1 hari bulan, lepas tu 3 hari bulan, 6 hari bulan, 12 hari bulan, 15, 17, okey, sampailah 28. Okey, ingat eh. Jadi step kita bila buat kerja adalah first baca soalan, kedua tengok dokumen, ketiga asingkan dia mengikut jenis sama ada penerimaan, pembayaran. Lepas tu, yang seterusnya adalah kita susun ikut tarikh. Untuk payment voucher pun sama, saya dah susun ikut tarikh. Payment voucher sangat-sangatlah tak ada masalah. Sebab, kalau katalah ada tarikh yang bertindih, kita rujuk pada contoh dokumen di bawah ni. 25, 25, 25, 25. Nak susun macam mana? Kita susun ikut nombor PV. 9, 10, 11, 12 dan seterusnya. Okey. Saya lupa nak tunjuk. Untuk dokumen yang macam ni, dokumen yang ada BIS, yang ada resit rasmi, katalah ada tarikh yang sama. Kita akan utamakan dokumen yang memang confirm duit tu masuk dalam bank kita dah, iaitu BIS. Okey. Dah masuk BIS, baru kita letak resit. Sebab resit ni kebiasaannya kita dapat duit daripada cek.
cek dia akan makan masa untuk masuk dalam bank kita terus. Kadang-kadang ada masalah lain macam cek tendang dan semua sebagainya tu. Jadi kalau katalah kita ada bis dengan resit, tarikh sama, kita ambil resit, kita anggap bis ni datang dulu. Okay. Alright. Sekarang saya nak tunjuk cara untuk menjawab soalan. Tak apa. Yang tu kita akan sambung dalam video yang lain. Terima kasih.